Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat buttermilk chicken. Jom kita start. Okay, first ambil ayam and then gaul dengan garam. Lepas tu kita perap kejap and then celup dengan telur. Lepas tu gaul dengan tepung bestari. And then kita pun goreng. Eh, ada orang datang. Siapa tu? Test. Hey, what's up guys? Eh, Abang Faizal Tahir. Empat hari aku tukar buka pintu. Okey dah, aku take over. Mama suruh kau pergi basuh baju. Okey, next, carikan dua sudu besar butter, bukan batu bata. Tumis satu biji bawang hala. Kalau bawang Perancis tak jadi, masukkan 4 biji cili merah ataupun hijau, daun kari landu pokok. Dua tangkai lah. Oh, dua tangkai. Oh, sorry. Kacau. Masukkan 3/4 tin susu cair. Macam mana kau cakap punya laju lah selama ni. Kalau nak berlemak, tambah 2 keping cheese. Yes. Dan kacau. Masukkan ayam yang dah digoreng tadi. Kacau lagi kacau. Dia kacau. Dah pun siap. Selamat mencuba.